Fruto, fruto. O fruto. Calma, calma. Calma. Get closer. Get closer. How are you getting it? Foto con la tela. Nata kaulah, saya dah ikut. Nata kaulah. Fruit na reka. Off-road! Hands on top! Calma, calma. Enek. Yo, lolos.
Dalam narik mas ni modelu fatin karaunya tu be buka be hemu.